sisi SPLA, pada 22 hari bulan Ogos, keluarkan satu kenyataan dan minta kedua-dua orang director ini untuk melaporkan diri kepada SPLN seterusnya untuk bantu dalam siasatan. Tetapi setakat hari ini, sampai hari ini, dua orang bendara ini tak tahu di mana. Ada yang cakap bahawa mereka sudah pergi overseas. Tetapi notis ini, kenyataan ini dikeluar oleh SPLN pada bulan Ogos. Ogos. Sekarang sudah sampai bulan Oktober. Sudah 3 bulan. September atau Oktober, minta maaf. 2 bulan. Tetapi kedua-dua orang bendara ini, kalaulah mengikut, menurut jawapan yang saya terima pada 21 hari bulan daripada Menteri Kewangan, beliau cakap bahawa berdasarkan maklumat yang diperoleh daripada pihak pengurusan SLC International, Encik Nik Faisal dan Datuk Subuh sedang membuat perancangan untuk ditemu ramah oleh SPLM dalam masa terdekat. Datuk Speaker, notis selama 2 bulan telah diberi. Tetapi sampai hari ini, kedua-dua orang penggara ini hanyalah sembunyikan diri saja, menajikkan diri saja. Bagaimana boleh buat macam tu? Kita cakap penggara di syarikat milikkan kerajaan. Jadi sepatutnya mereka juga dianggap sebagai kaki tangan kerajaan. Tetapi kedua-dua orang kaki tangan kerajaan tidak berani untuk pergi berjumpa dengan pegawai SPLM. Mereka nak sembunyi apa? Kalau berani, kalau memanglah rasa sendiri tak buat salah, pergilah jumpa MACC, pergilah jumpa SPLM. Kenapa perlu takut mengambil masa sebanyaklah 2 bulan sampai hari ini? Tak tahu di mana, tak pernah hubungi SPLM. Saya...